Selamat pagi, murid-murid. Hari ini, kita akan belajar asas pertolongan cemas. Pertamanya, kita akan belajar apa itu pertolongan cemas. Pertolongan cemas merupakan pertolongan yang diberikan kepada mereka yang tercedera atau sakit dengan tiba-tiba sebelum mendapat rawatan daripada pihak doktor atau sebelum ketibaan ambulans. Seterusnya, kita akan belajar tujuan pertolongan cemas. Tujuan pertama ialah menyelamatkan nyawa. Seterusnya ialah mengurangkan kesakitan dan penderitaan mangsa. Dan tujuan ketiga ialah mengelakkan keadaan mangsa daripada bertambah buruk. Dan tujuan terakhir ialah menggalakkan rawatan dan pemulihan mangsa dengan segera. Dan ini sahaja bagi asas pertolongan cemas. Sekian, terima kasih.